Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al Hijrah 16 Mac bersama saya Ardi Herman Marzi dan berikut tajuk utama untuk malam ini. Polis terima laporan penceramah hina institusi diraja. Polis Johor telah menerima 16 laporan berhubung tindakan seorang penceramah lelaki yang dipercayai mengeluarkan kenyataan berunsur penghinaan terhadap institusi diraja. Ketua Polis Johor Datuk Kamarul Zaman Mamat berkata laporan polis dibuat selepas video berdurasi 31 saat yang memaparkan kejadian berkenaan dimuat naik di aplikasi TikTok. Melalui video yang dimuat naik penceramah terbabit dipercayai membuat kenyataan berhubung kedudukan raja, sultan, perdana menteri dan menteri kabinet. Menurut Datuk Kamarul Zaman, satu siasatan dijalankan di bawah seksyen 4(1) Akta Hasutan, seksyen 505(b) Kanun Kesiksaan dan seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Sabit kesalahan boleh membawa hukuman penjara, denda atau kedua-duanya sekali. Polis Johor dalam pada itu menggesa orang ramai agar lebih berhati-hati dalam membuat sebarang kenyataan yang boleh mendatangkan ketidakharmonian serta mendatangkan kegentaran awam. Ahli jawatan kuasa AJK masjid dan surau di Johor berdepan tindakan pecat sekiranya membenarkan individu tanpa tauliah memberikan ceramah. Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar bertitah semua ejek masjid dan surau yang hendak menganjurkan ceramah agama wajib mendapatkan kebenaran daripada Majlis Agama Islam Negeri Johor, MAINJ, melalui Pejabat Kadi Daerah. Tita Baginda, mereka perlu menyatakan secara terperinci tajuk ceramah serta perkara yang ingin disampaikan ketika memberi ceramah agama. Semua ahli jatuh kuasa masjid dan surau yang hendak menganjurkan ceramah agama wajib mendapatkan kebenaran daripada Majlis Agama Islam Johor melalui pejabat kadi daerah dan nyatakan mengenai tajuk dan perkara yang akan disampaikan. Sekiranya ada mana-mana masjid atau surau yang gagal mematuhi peraturan ini, maka semua ahli jantung kuasanya akan diambil tindakan dan dipecat. Tindakan ini bukanlah untuk menghalang program penyebaran ilmu Islam, tetapi adalah untuk mengawal penyebaran fahaman yang melewing atau terpesong daripada hukum syarak yang berlandaskan akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah di Negeri Johor. Baginda bertitah demikian pada pembukaan rasmi Sidang Dewan Undangan Negeri DUN Johor bagi penggal persidangan kedua di Kota Iskandar Johor. Baginda bertitah Tindakan ini dibuat bagi mengawal golongan pelampau agama yang boleh mencetuskan kekeliruan kepada umat Islam dan golongan muda yang kurang berilmu. Justru, kerajaan harus meningkatkan mutu pendidikan di sekolah dan pusat pengajian tinggi bagi melahirkan generasi masa depan yang tinggi ilmu pengetahuan pada 8 Mac lalu baginda memperkenankan langkah Mainch untuk mengambil tindakan undang-undang kepada mana-mana individu yang didapati mengajar atau memberi syarahan agama Islam tanpa tauliah di Johor. Mereka yang didapati mengajar dan memberi syarahan agama Islam di negeri ini tanpa tauliah adalah melakukan kesalahan yang boleh diambil tindakan mengikut Seksyen 119-1 Enakmen Pentadbiran Agama Islam Negeri Johor 2003 dan Seksyen 11 Enakmen Kesalahan Jenayah Syariah 1997. Sementara itu, semua masjid dan surau di wilayah persekutuan perlu memastikan penceramah yang dijemput mempunyai tauliah mengajar agama Islam wilayah persekutuan. Pengarah Jabatan Agama Islam wilayah persekutuan Jawi Datuk Muhammad Ajib Ismail berkata masjid dan surau perlu kekal sebagai zon aman dan bebas dari sebarang pengaruh dan unsur politik kepartian. Dalam kenyataan pada Rabu, Datuk Muhammad Ajib berkata semua masjid dan surau di wilayah-wilayah persekutuan tertakluk di bawah Akta Pentadbiran Undang-Undang Islam Wilayah-Wilayah Persekutuan 1993, Akta 505, Kaedah-Kaedah Pentadbiran Undang-Undang Islam Wilayah-Wilayah Persekutuan, Jawatan Kuasa Karyah 2019 dan pekeliling-pekeliling semasa bagi memastikan institusi tersebut ditadbir secara efisien dan profesional khususnya melibatkan program pengimarahan dan pengajian agama sebarang pelanggaran terhadap ketetapan tersebut boleh dikenakan tindakan di bawah peruntukan undang-undang yang sedang berkuat kuasa Tambahnya, institusi masjid dan surau seharusnya menjadi medan yang memberikan pencurahan kepada ummah, menyebarkan semangat muhibah dan perpaduan, bukannya menjadi punca kepada kekeliruan, perbalahan dan persekitaan yang memecah belakan masyarakat. Kerajaan Persekutuan peka dan Sentiasa mengkaji serta membuat penilaian berkaitan allowance bulanan Imam Masjid Kariah. ...dari semasa ke semasa. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama... ...Datuk Dr. Muhammad Naim Muhtab kata... ...sebarang perubahan adalah berdasarkan... ...kepada situasi kewangan negara. Jelas Datuk Dr. Muhammad Naim... ...bayaran allowance oleh kerajaan sebanyak RM850 setiap bulan... ...kepada imam-imam masjid Korea... ...adalah berbentuk imbuhan dan tidak dapat dibandingkan... ...dengan paras gaji minima. Perlu ditegaskan di sini bahawa pemberian sebanyak RM850 sebulan adalah berbentuk imbuhan bukan gaji dan tidak dapat dibandingkan dengan paras gaji minima selain pemberian imbuhan sebanyak RM850 secara bulanan mereka juga turut dicarumkan dengan perkeso dan bantuan one off pada tahun 2023 pula pemberian diberikan sebanyak RM600 berbanding RM500 pada tahun sebelum ini. Sebanyak 146.6 juta ringgit disalurkan oleh Jabatan Kemajuan Islam Malaysia Jakim kepada 14,373 imam masjid Korea di seluruh negara tahun lalu. Beliau berkata demikian di Dewan Rakyat hari ini ketika menjawab pertanyaan ahli parlimen jempol berkenaan pertimbangan pihak kerajaan bagi menaikkan elaun imam masjid. Sektor pengangkutan awam negara berkembang dengan pembukaan perkhidmatan transit aliran masa MRT laluan Putrajaya Fasa 2 hari ini. Laluan baru merangkumi 36 stesen dari Putrajaya Central ke kuasa dan masyarakat itu akan menarik lebih ramai orang menggunakan perkhidmatan awam. Laporannya bersama Abdul Rahman Kunyu. Keseluruhan laluan MRT Putrajaya ialah sepanjang 57.7 km meliputi kawasan berkepadatan tinggi seperti Bandar Seri Damansara, Kepung, Batu, Jalan Sultan Azlan Shah, Jalan Tun Razak, Persiaran KLCC, Kucai Lama, Seri Kembangan, Cyberjaya dan Putrajaya. Laluan itu mempunyai 10 stesen pertukaran dan sambungan di sepanjang jajaran dengan 17 stesen akan mempunyai kemudahan letak kereta. Sebelum ini MRT laluan Putrajaya Fasa 1 melibatkan perjalanan dari Kuasa Damansara hingga Kampung Batu telah dibuka untuk pengguna pada 16 Jun lepas. Sejumlah 2 juta pengguna akan menerima manfaat melalui pembukaan penuh laluan ini. Ketua Pegawai Eksekutif Rapid Rail, Amir Hamdan, menjangkakan peningkatan pengguna yang ketara melalui pembukaan MRT Fasa 2 Putrajaya. Kita jangkakan untuk pada tahun ini saja, jangkaan lebih kurang 80 hingga 100 ribu so kita melihat uh, kebiasaannya uh, dia akan meningkat dari hari ke harilah uh, mengikut uh, apa tu panggil uh, experience pengalaman pengguna-pengguna uh, kita yang akan biasanya dia akan kongsi uh, di sosial media dan sebagainya Dia akan memberi pengguna-pengguna uh, yang di sekitar kawasan-kawasan atau stesen MRT Putrajaya ini untuk menaiki uh, fasa kedua Putrajaya lain ini. Sementara itu, menurut pengguna MRT pula, mereka teruja kerana laluan MRT fasa 2 memudahkan urusan pergerakan mereka dan menjimatkan masa perjalanan terutama dari Putrajaya ke Ibu Kota. Memang excited. Memang terima kasih MRT Corp, terima kasih PM10 kerana ada free ride untuk dua minggu kan. Memang akan menggalakkan penggunaan pengangkutan awam jadi so, memang very excited and kita memang asland Malaysia Land Public Transport Fans sebagai uh, enthusiast community kita memang akan uh, expand interest kita dengan ada MRT memudahkan orang ramai untuk pergi ke destinasi yang dikehendaki dan ini satu rahmatlah pada negara kita kan sebab uh, satu sistem pengangkutan yang begitu uh, efficientlah rasa kan menambahkan lagi satu daripada satu pada sistem pengangkutan yang ada sekarang ni. Sangat seronok sebab lepas ni saya akan travel daripada Putrajaya ke KL so dia akan menjimatkan masa perjalanan lah. Hari ni memang cuti sebab yang ni dah ada satu rotasi jadi ya husband bercuti so hari ni sebab semua cuti dan kita uh, try naik MRT lah. Sangat efisien, sangat laju dan so kita kom, uh, nak bergerak daripada satu tempat ke satu tempat dengan mudah lah. Especially daripada macam saya uh, daripada Pandan Jaya, ceras Chan Suli nak ke sini so boleh terus straight away di pertuan naik pada MRT fasa 2 ni so bila nak ke satu tempat ke satu tempat especially kalau tak ada MRT kita nak bergerak tu agak susah especially kita akan guna pengangkutan lain macam Grab so bila ada MRT ni dia terus macam orang kata lagi singkatkan lah instead tau menunggu satu pengangkutan satu pengangkutan lagi kita nak kena naik laporan Abdul Rahman Kunyu untuk berita al hijrah Sementara itu, perdana menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim mengumumkan pemberian tambang percuma bagi pengguna perkhidmatan transit aliran masa MRT Laluan Putrajaya bermula hari ini sehingga 31 Mac. Katanya, tambang percuma itu termasuk bas perantara meliputi MRT Laluan Putrajaya dari Kuasa Damansara sehingga ke Putrajaya Central. Pengumuman itu dibuat Anwar pada majlis pelancaran MRT Laluan Putrajaya Fasa 2 di Depoh MRT serdang pagi tadi. Turut hadir menteri pengangkut. Sultan Anthony Lok dan beberapa lagi Menteri Kabinet. Datuk Sri Anwar dalam pada itu berkata pemerkasaan pengangkutan awam amat diperlukan dalam mengatasi kesesakan lalu lintas yang dilihat telah menjejaskan produktiviti pekerja sekaligus merugikan negara. Kementerian Pengangkutan juga katanya ketika ini sedang menyiapkan kerangka dan strategi pengangkutan awam yang lebih menyeluruh dan akan dibentang pada jemaah menteri sebelum dilaksana mengikut peringkat. 17 program baru TV Al Hijrah pada Ramadan. Masih bersama berita Al-Hijrah, bekalan barangan asas terutama sayur, ayam dan telur dijangka mencukupi bagi menampung permintaan tinggi menjelang Ramadan. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Hidup KPDN, Datuk Sri Salahuddin Ayub berkata, walaupun beberapa kawasan tanaman dan ternakan di Johor, Pahang dan Negeri Sembilan terjejas banjir, jumlah bekalan barangan masih terkawal. Semalam, pegawai tertinggi KPDN telah pergi ke Cameron Highlands untuk memastikan uh, dan memantau bekalan uh, punca bekalan yang besar adalah Kamera Highland. Kita nak lihat adakah kapasiti pengeluaran Kamera Highland itu dapat menampung semasa musim perayaan ini di atas kemusnahan uh, banjir yang berlaku di kebun-kebun sayur khususnya di Johor, Pahang dan Negeri Sembilan. So far, uh, kita dapati uh, under control. Kalau ada krisis, kita akan bincang cepat dan tindakan tindakan segera akan diambil daripada masa ke semasa. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan Menu Rahmati Garden di Taman Perling Johor Bahru. Sementara itu berhubung kenaikan harga barang, Datuk Seri Salahuddin berkata, tindakan tegas akan diambil kepada mana-mana pihak yang dikesan melakukan kesalahan terbabit. Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Terengganu atau Maidam memperuntukkan 11.7 juta ringgit bagi membantu 22,023 orang asnaf di Terengganu sempena Ramadan tahun ini. Yang dipertua Maidam Datuk Sheikh Harun Sheikh Ismail berkata, pemberian zakat diharap membolehkan golongan berkenaan menumpukan kepada ibadat pada bulan puasa. Kita harap Maknanya setiap daerah kita dah laksanakan lagi dan insya Allah akan berakhir pada 21 bulan ini. Jadi insya Allah Ramadan akan tersambut pada 23 bulan Jadi sebelum Ramadan ini bermula, kita telah sampaikan agahan ini kepada fakir miskin untuk mengagungkan menghiyak Ramadan. Beliau berkata agihan sudah bermula pada Isnin lalu melibatkan 8 daerah di Terengganu. Datuk Sheikh Harun ditemui selepas menyampaikan agihan bantuan zakat kepada 580 asnaf fakir miskin di Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Terengganu Jahid. Katanya setiap penerima mendapat bantuan zakat antara 300 hingga 700 ringgit setiap keluarga mengikut bilangan isi rumah mereka. Dalam perkembangan sama beliau memberitahu bilangan asnaf miskin tegar Terengganu telah meningkat berbanding 21580 orang pada tahun lalu. Syekh Harun berkata ia disebabkan ramai rakyat Terengganu yang bekerja sendiri terkesan pendapatan mereka ekoran situasi ekonomi semasa. Baik, 17 rancangan baru dan istimewa bakal disajikan TV Al-Hijrah sepenuh Ramadan yang bakal tiba. Kesemua program yang disediakan bertepatan dengan objektif untuk mendidik jiwa, menghiburkan, memperbaiki kondisi serta nilai ketakwaan kepada Allah. Johor, Kelantan dan Terengganu. Kementerian Pendidikan Tinggi KPT memperkenalkan menu siswa rahmah dengan hidangan pada harga RM3.50 di 20 universiti awam serta semua politeknik di seluruh negara. Menterinya Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata inisiatif itu akan memanfaatkan 320,000 mahasiswa daripada keluarga B40. KPT telah mendapat komitmen penyertaan daripada semua universiti, institusi pendidikan tinggi, semua 20 IPTA dan juga termasuk politeknik yang mana melibatkan sebanyak 235 gerai, pelbagai gerai dalam pelbagai universiti yang kita menawarkan uh, uh makanan uh, harganya RM3.50. Beliau berkata demikian selepas meninjau pelaksanaan inisiatif menu siswa rahmah di kafeteria Randau Rasa Universiti Kebangsaan Malaysia UKM siang tadi. Menu siswa rahmah di kafeteria itu merupakan inisiatif Desa Teras Nan Berhad iaitu anak syarikat kumpulan Brahims Dewina dengan kerjasama UKM serta disokong KPT. Rata-rata mahasiswa bersyukur dengan pengenalan menu siswa rahmah yang akan menjimatkan kos makan dan minum mereka setiap hari. Jadi bila adanya menu siswa rahmah ini, dia menjadi satu jawapan kepada mahasiswa untuk uh, mendapatkan sumber makanan ataupun kurangkanlah sikit bebanan daripada kami daripada mahasiswa khususnya uh, dengan adanya menu ini mungkin dapat mempermudahkan lagi uh, mahasiswa uh, dia tak, tak perlu fikirlah pasal duit untuk makan ke apa sebab dah memang murah Penganjuran karnival pasukan tindak balas kecemasan pertahanan awam atau SIDET antara platform terbaik untuk meningkatkan kesedaran awam berhubung pengurusan bencana atau kecemasan. Ia dalam masa sama mendidik masyarakat untuk tidak mementingkan diri selain menyemai sikap saling bantu terhadap individu yang ditimpa kemalangan atau bencana. Bersempena sambutan hari ulang tahun APM ke-70, Karnival CID peringkat negeri Kedah diadakan di Murtada Dakwah Centre Madat Sungai Petani yang bertindak sebagai tuan rumah. Pengarah Urusan Madat Muhammad Yaakob Yusro Muhammad Yusof berkata, pelbagai pengisian menarik disajikan sepanjang karnival itu yang disempurnakan Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Kedah, Datuk Johari Bulat. Dan uh, bertepatanlah dengan objektif yang dirasmikan oleh uh, PM kita berkaitan nak merakyatkan pertahanan awam. Kita hari ini orang, -orang awam ni kalau kita tengok berlaku kemalangan, berlaku emergency apa-apa kita dok rasa macam itu bukan tugas kita kita tak rasa rasa safe belonging itu maka sebab itulah pada saya merakyatkan tu agar tambah beliau kerjasama serta pendedahan pasukan APM selama ini menjadi pemangkin kepada Madat untuk menjadi salah satu pasukan SEDET yang kini banyak terlibat di dalam aktiviti pengurusan bencana dan kecemasan termasuklah misi bantuan di luar negara Sementara itu, pengarah pertahanan awam Kedah, Lieutenant Colonel Awang Askandar Ampuan Yakub berkata, Karnival kali ini menghimpunkan 33 pasukan CID dari seluruh negeri Kedah. Jadi tujuan kita tu untuk mengimarahkan dan melihat semula apa yang telah kita lakukan bersama uh, tim uh, CID ini, Civil Defence Emergency Response Team ini, dan pada masa akan datang kita akan kembangkan, kita akan uh, Perkemaskan lagi sebab kita menyahut seruan hasrat menteri kita iaitu untuk merakyatkan Angkatan Pertahanan Awam. Jadi komuniti ini penting, penting untuk dikongsi mengenai ilmu pertahanan awam supaya komuniti itu menjadi kekuatan kita dalam pengurusan bencana. Pelbagai pengisian menarik diadakan sepanjang karnival berlangsung antaranya pameran, pemeriksaan kesihatan, kemahiran kecemasan, aktiviti berkuda, memanah dan sebagainya malam ini forum bertajuk bencana bala atau ujian akan disampaikan oleh tiga penceramah terkenal iaitu Ustaz Abdullah Hairi, Ustaz Muhammad Yaakob Yusra dan Ustaz Firdaus Firabib. Sempena kedatangan Ramadan, Madat ketika ini bertukus lumus menyiapkan Masjid Darul Murtada di mana kerja-kerja pembinaan berjalan 24 jam tanpa henti. Ia dijangka dapat diimarahkan bermula satu Ramadan ini sumbangan kepada Murtada Dakwah Center boleh disalurkan ke akaun tertera. Bantuan buku bernilai hampir satu juta ringgit disumbangkan kepada sekolah-sekolah terjejas banjir bagi memenuhi lingkungan akses pendidikan di samping meringankan beban sekolah. Inisiatif itu hasil keprihatinan beberapa pemain industri perbukuan antaranya PNI Neuron Malaysia Sendirian Berhad, Persatuan Penjual Buku MBA dan Persatuan Kontraktor Buku Malaysia PKBM. Sumbangan tersebut diserahkan setiausaha Majlis Buku Kebangsaan Malaysia Muhammad Hairul Ngadirun kepada Menteri Pendidikan Fadlina Sidik di Ibu Negara siang tadi. Turut serta dalam majlis ringkas tersebut, Presiden Persatuan Pengeksport dan Pengimport Buku Malaysia MBEIA, Dato Evan Ho, Presiden Persatuan Penjual Buku Keith Tong Yuet Sheng dan Presiden Persatuan Kontraktor Buku Malaysia PKBM Adi Irwan Datu Azhari. Muhammad Hair berkata sumbangan buku-buku ini akan diagihkan kepada perpustakaan sekolah-sekolah yang terjejas teruk akibat banjir baru-baru ini. MBKM katanya telah mengenal pasti sekolah-sekolah terlibat dan akan menghantar buku-buku ini dalam masa terdekat. Sementara itu, Fadlina yang juga pengerusi MBKM berharap agar semua pihak sama ada individu dan badan korporat meneruskan usaha dan inisiatif sumbangan buku kepada masyarakat yang berkeperluan. Selepas ini, 11 terkorban letupan lombong arang batu. Turkish Airlines menyasarkan 200,000 rakyat Malaysia akan melawat Turki tahun ini. Pengurusnya Prof. Dr. Ahmad Bulat berkata bagi merealisasikan sasaran itu, syarikat penerbangan terbabit akan meningkatkan kekerapan penerbangan antara Istanbul dan Kuala Lumpur dari 10 kali seminggu kepada 14 kali seminggu bermula pertengahan Ogos ini. Singapura akan bekerjasama dengan Indonesia dan negara ASEAN lain untuk mendesak pemerintah tentera Myanmar melaksanakan pelan damai yang tertangguh. Perkara itu ditegaskan oleh Perdana Menteri Lee Hsien Loong selepas pertemuan dengan Presiden Indonesia Joko Widodo yang melakukan lawatan kerja ke Singapura. Shen Long berkata Singapura dan Indonesia kecewa dengan kekurangan perkembangan dalam pelan damai yang diterajui ASEAN berhubung kemelut Myanmar yang diselubungi keganasan dan huru-hara sejak rampasan kuasa oleh tentera pada Februari 2021. Pelan damai itu sebelum ini dipersetujui oleh General Tertinggi Myanmar bersama ASEAN. Tambah Sian Long, Singapura bersama negara anggota ASEAN lain termasuk rakan ASEAN Plus seperti Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, PBB, akan bekerjasama bagi mendesak pelaksanaan penuh konsensus lima perkara. Letupan kuat menggegarkan lima lombong arang batu yang bersambung melalui terowong serta sistem pengudaraan di sebuah kawasan pedalaman di tengah Kolombia. Insiden itu mengorbankan sekurang-kurangnya 11 mangsa, manakala 10 lagi dilaporkan hilang. Presiden Kolombia Gustavo Petro dalam hantaran Twitternya berkata, operasi mencari dan menyelamat SAR sedang giat dijalankan. Setakat ini, 11 pelombong disahkan maut. Sembilan pelombong lain yang berjaya keluar menyelamatkan diri selepas letupan itu dibawa untuk menjalani pemeriksaan kesihatan. Kejadian lewat malam kemarin itu dikaitkan dengan pengumpulan gas metana. Lebih seratus anggota penyelamat terbabit dalam operasi SAR, sepuluh pelombong yang dipercayai terperangkap kira-kira 900 meter di bawah tanah akibat letupan itu. Baik, sekian untuk malam ini. Banyak lagi kandungan menarik berita Al-Hijrah menerusi platform media sosial seperti Facebook, Twitter, YouTube, Instagram dan TikTok. Juga layari alhijrahnews.com untuk laporan berita dalam dan luar negara serta artikel eksklusif. Saya Ari Herman, Satukan Umah dengan Ilmu bagi Memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum dan selamat malam.